Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih bersama saya Azmi Haris dalam rancangan Bicara Minda. Alhamdulillah pada hari ini kita akan mengupas satu tajuk yang begitu hangat diperkatakan iaitu bahayanya Syiah. Okey alhamdulillah bersama saya pada hari ini seorang yang cukup terkenal Iaitu Dr. Israq Haji Ramli Selamat datang kita ucapkan kepada Ustaz Pada hari ini bersama-sama kita akan mengupas Lebih dalam iaitu bahayanya Syiah Pertama sekali Ustaz saya ingin tanya Apakah itu Syiah sebenarnya? Mungkin penonton yang di luar tidak tahu apa itu Syiah Silakan Ustaz Bismillahirrahmanirrahim السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه من وله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد شكرا kepada saudara Azmi di atas pembukaan tadi Alhamdulillah Penonton yang dihormati sekalian Cerita syiah Bukan cerita yang baru Dia berlegar sejak Zaman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi kita yang kita sayangi lagi Dan dia telah berlegar Di merata tempat di dunia ini Khususnya di dunia Islam Namun tidak diketahui kehadiran mereka Kerana pada masa itu Tiada media sosial, tidak ada satu perhubungan yang pasti untuk kita mengetahui. Sebaliknya kita akan mengetahui hanya daripada cerita-cerita tuan-tuan guru, para para ustaz yang pernah belajar di tempat-tempat tertentu, khususnya di Timur Tengah, yang pulang membawa cerita bahawa ada satu golongan tertentu yang ganjil berbanding dengan golongan yang dikatakan ahli sunnah wal jamaah. Namun setelah apabila media sosial ini menjadi satu polemik baru dalam dunia komunikasi sekarang maka bermulalah orang bercerita tentang kedudukan syiah yang sebenarnya syiah ini telah dipatuakan oleh Majlis Patua Kebangsaan 2011 sebagai yang tidak masuk dalam agenda Ahli Sunnah Berjawah dan dan dia telah dipatuakan sebagai sesat Walaupun dalam sekitar tahun 1998 telah dipatuakan hanya Syiah Ismailiyah yang sahaja yang jadi dia sahaja yang dibenarkan untuk diamalkan di di Malaysia. Tapi setelah itu perkara itu telah dimansuhkan dan sehinggalah pada hari ini memang telah dipatuakan secara total bahawa Syiah ini sesat bertentangan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Apa yang mahu saya utarakan di sini bahawa Apabila kita sekarang telah membuka YouTube dan sebagainya, kita akan berjumpa dengan beberapa perkara yang kadang-kadang di fikiran kita sangat pelik. Betul. Kenapa betul. ada golongan ataupun kelompok yang mengaku Islam tapi cara mereka sangat berbeza dengan apa yang kita amalkan sebelum ini. Jadi secara ringkasnya Syiah ini muncul apabila mula Islam itu bertapak di Madinah. Dan ada dua versi yang dikatakan oleh ulama Bila syiah ini muncul Versi yang pertama itu syiah ini muncul Dibawa oleh seorang Yahudi Dari perayaman namanya Abdullah bin Sabak Jadi Abdullah bin Sabak ini Adalah merupakan dendam lama Dan dia telah berikhtiar Dan bertekad bahawa Dia tidak akan memberikan Kesenangan kepada umat Islam Selagi mana dia tidak memberikan perpecahan kepada umat Islam Allah. Maka bermula episod setelah kewafatan Nabi SAW Allah. Dan setelah Abu Bakar As-Siddiq Selama dua tahun lebih memerintah sebagai khalifah Setelah Umar bin Al-Khattab mengambil alih selama 10 tahun sebagai khalifah Kemudian semasa Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu bermulalah fitnah-fitnah percikan-percikan dosa yang dilemparkan kepada umat Islam sehingga bermulanya pemerintahan Uthman bin Affan mulalah fitnah berlaku dan apabila bermulalah berlaku pergelutan khilafah pada masa itu yang mengatakan siapakah yang lebih layak menjadi Khalifah maka disitulah bermulanya puak-puak pelampau yang mempertikaikan akan kekhilafan sebelum ini Abu Bakar, Umar bin Al-Khattab dan Usman dan mereka mengangkat Syedina Ali sebagai khalifah yang sebenar berdasarkan kepahaman mereka yang kita akan bincang selepas ini Ya, itu dia tadi dapat kita dengar bahawa sejarah ataupun asal-usul syiah ini sejak daripada zaman Nabi Muhammad SAW yang mana dahulunya Syiah Islamia ini dibenarkan dan difatwakan tapi kini ia telah difatwakan bahawa Syiah Islamia di Malaysia juga tidak diterima uh, buat masa ini berdasarkan beberapa sebab-sebab yang telah termaktub dalam perundangan kita. Dan di samping itu juga kita sudah sedar maklum bahawa dua versi uh, Syiah Iaitu yang mana dibawa daripada pihak Yahudi Dan seterusnya juga daripada orang-orang Parsi Dan di samping itu Ustaz Saya ingin juga bertanyakan soalan berkenaan Perkembangan dan pengganut yang ada di Malaysia ini Terutama yang mengamalkan syiah ini Ustaz Tidak ada satu sejarah tentang di mana bermulanya ajaran tersebut Namun apa yang pastinya Sekitar tahun 1996 Datanglah golongan Saudara kita daripada India Yang merdiaga di Di sekitar Kuala Lumpur dan Lembah Kelang uh -huh. Yang digelar sebagai Kedai Bombeh oh, okay. Yang mereka mempunyai juga Tanah perkuburan sendiri dan sebagainya Tapi itu tidak terlihat bahawa mereka ini Membawa ajaran itu secara Total kepada Masyarakat tempatan dan mereka tidak ada konsep penyebaran Kerana mereka datang hanya sebagai berniaga, berniaga Untuk urusan perniagaan Dan tapi mereka juga mengamalkan benda tersebut Tapi oleh kerana mereka berada di negara hmm. kita Yang mengamalkan mazhab syafi'i Dan Teng -teng. mengamalkan aliran ahli sunnah dan ah. Jadi Tetap mereka luk. ikut hmm, hmm, Tanpa ada rasa prejudis dan apa-apa hmm, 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 Begitu hmm, juga hmm. ada dipanggil Syah Ismailiyah Arrohan Sekitar Lembah Kelang juga Tapi kelompok ini sangat sedikit Namun Yang paling utama Apabila Syiah Ja'fariyah Imamiyah Isna ashara Imam 12 ini Ini yang yang menguasai sebenarnya uh, Konsep revolusi Iran Yang berlaku pada tahun 1979 Konsep revolusi Iran ini Telah diwar-warkan sebagai Satu konsep Yang sangat hebat dalam Meneruskan agenda perjuangan Islam yang mana keadilan itu berlaku disebabkan timbul bahawa raja-raja dan sultan sebelum ini di Iran itu telah melakukan kezaliman dan bermacam-macam hal menyebabkan revolusi Iran itu berlaku oleh Ayatullah Khomeini maka kehebatan Ayatullah Khomeini ini telah diangkat dan mereka telah mengambil tampuk daripada Syah Iran pada masa itu maka bermula 1980 begitu Bahan-bahan telah di, disebarkan kepada semua orang-orang Para yang memberikan semangat kepada pejuang-pejuang agama mm -hmm. Maka mereka melihat bahawa ribu sulisi si Iran ini Sebagai sesuatu yang sangat baik untuk perjuangan Islam Maka mereka datang dan adalah yang menghantar Anak-anak dan hantar pelajar ke Iran mm -hmm. Untuk belajar di sana dan kita lihat itulah masalah. Salah satu daripada bermulanya masalah sebab apabila pelajar-pelajar ini pulang ke Malaysia membawa am mereka amalan. membawa amalan, membawa buku dan sebagainya mm -hmm. dan pada ketika itu pengajian-pengajian agama tidaklah sehebat seperti mana yang sekarang. Guru-guru mm -hmm. dan sebagainya. Maka pada masa itu tidak ada satu tapisan yang jelas bagaimanakah buku-buku itu -buku masuk dan sebagainya seperti buku Kashful al Asrar, mm -hmm. Al-Hukum al islamiyah As-Sabah min As-Salaf. Mananya buku-buku tersebut? Yang uh, tidak ajaran tidak ajaran diketahui ajaran. bahawa buku itu ada adalah merupakan daripada ajaran mereka seperti mana Peshawar Night, Oh, nah, Peshawar Knight. Patu fik lima mazhab di antara nas dan ijtihad. Buku-buku ini juga didokong oleh Pencara-pencara tempatan yang menyokong ter terpengaruh dan menyokong apa yang dibuat oleh dalam buku tersebut. Dalam tersebut. Jadi oh, okay. baik. perkara ini telah berlanjutan dan secara jelasnya belum ada satu yang jelas terlihat bahawa apa yang mereka bawa itu salah. Mm -hmm. Sedang kita lebih konsep terbuka untuk semua manusia. Jadi pada masa itu tidak ada satu isu yang besar. Mm -hmm. Tapi apabila sudah ada internet, sudah semua ada media medium -medium sosial, medium-medium seperti itu, orang mudah melayari, mudah nampak dan tengok. Eh, ini macam tidak betul. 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 Kenapa melukakan diri? Betul. Kenapa pada time 10 Muharram, pada masa 10 Muharram ada yang meluka lukakan diri? Mm -hmm. Ini bukan Islam. Betul. Kenapa mereka harus bersembahyang seperti itu mm -hmm. dan sebagainya? Dan benda itu telah terheret dan telah diketahui oleh Jabatan-Jabatan Agama di Malaysia, maka mereka telah mengambil satu cara bagaimana melihat dan mereka lihat bahwa ini adalah merupakan sesuatu perkembangan yang tidak sehat Betul, kepada akidah umat Islam di Malaysia. Betul iaitu dia tadi serba sedikit aa, perkembangan dan juga penganut-penganut Syiah bagaimana mereka melakukan aksi-aksi yang orang kata mencederahkan diri aksi-aksi di mana yang boleh dikatakan tidak betul terpesong daripada apa sebenarnya dalam ajaran agama Islam yang merupakan sudah terang dan jelas aksi tersebut adalah tidak mengikut akidah Islam yang sebenarnya. Baiklah ustaz, itu dia tadi aa, penerangan yang lebih jelas dan terperinci berkenaan sejarah Syiah aa, di dunia ini ya. Dan seterusnya saya ingin mengupas serba sedikit berkenaan Syiah ini di Malaysia dan amnya di Sabah, bilakah dia masuk ke Sabah dan Malaysia ini? Jadi mungkin penonton-penonton di luar sana tertanya-tanya. Mungkin ada terlihat beberapa golongan yang melakukan sembahyang dengan cara yang agak pelik dan mungkin cara sembahyang itu sukar untuk diterima di Malaysia. Jadi kita ingin mendengar sendiri kupasan daripada Ustaz Isra' berkenaan bilakah Syiah ini datang ke Sabah dan amnya di Malaysia. Silakan Ustaz. Seperti mana yang saya maklum sebentar tadi penonton yang Allah sekalian bahawa mereka datang itu sudah sekian lama. Mm hmm. Namun ada yang datang ada atas objektif-objektif tertentu. Mm hmm. Ada yang datang berdasarkan konsep politik, ada yang datang konsep ekonomi, mm -hmm. ada yang datang kerana budaya dan sebagainya. Mm hmm. Namun ada yang datang kerana ingin menularkan Syiah ni. Ah, mereka itu kepada mm -hmm. rakyat Malaysia. Mm hmm. Dan kadang-kadang ketidak kedangkalan Masyarakat kita sendiri ini Yang sangat mudah terpengaruh dengan kejahilan ilmu agama itu Menyebabkan mereka mudah untuk mengikuti Kita lihat saja banyak ajaran-ajaran sesat di Malaysia ini Dan di Sabah juga ada lebih kurang 22 ajaran sesat Kenapa ajaran sesat ini boleh masuk ke dalam negara kita Amnya dan kenapa boleh masuk dengan mudah di Sabah Salah satu faktor adalah ketidakpahaman tentang agama secara jelas Sepatutnya rakyat kita Malaysia ini faham bahawa sekiranya ajaran agama itu bersifat eksklusif dan tersembunyi dan tidak diketahui oleh orang, itu adalah ciri-ciri kesesatan. Oh, betul, betul betul. Agama ini bersifat terbuka. Terbuka dan kita boleh nampak. Mm -hmm. Tapi kalau ada ajaran agama yang tersembunyi, ada zikir tertentu, itu adalah salah satu ciri-ciri kesesatan mm -hmm. yang boleh kita lihat. Islam tidak menerima perkara seperti itu. Ya Ustaz apa yang kita maklum beberapa ajaran agama yang kita nampak mereka menganuti dengan orang-orang tertentu dengan mengerjakan amalan-amalan sembahyang mereka zikir mereka dengan tersembunyi tidak mahu dilihat oleh orang awam. Jadi ajaran-ajaran seperti ini merupakan satu ajaran yang terpesong Ustaz iaitu sesat daripada ajaran agama yang sebenarnya. Sama juga dengan apa yang berlaku kepada penganut Syiah. Mereka ada satu doktrin. Doktrin tu dia dinamakan taqiyah. Taqiyah. Taqiyah itu maknanya berpura-pura. Mereka wajib berpura-pura bila bersama dengan ahli sunnah wal jemaah mereka akan bersembahyang seperti kita. Oh, mereka berpuasa seperti kita. Tapi bila mereka bersendirian, mereka akan mengamalkan apa yang mereka pahami. Oh, Jadi lah. mereka wajib mengaku bahawa mereka ahli sunnah wal jamaah tapi dalam masa yang sama hati mereka itu sebenarnya adalah syiah. Berat beretikat dengan apa yang mereka beretikat itu yang salah tersebut. Jadi ini yang bahayanya kita tidak tahu mereka ini siapa. Mungkin orang depan kita, Betul. mungkin bapak kita, mungkin anak kita, kita tidak tahu. Sebab mereka sudah memahami benda tersebut. Apa yang paling bahaya sekarang ialah Apabila mereka masuk kepada pusat-pusat pengajian tinggi Di Kuala Lumpur, di mana-mana pusat mereka akan masuk Dan ramai sudah oleh kerana kita ada berkonsepkan uh, Dua hal lah bahawa kita membuat satu uh, Apa ni, Persetujuan antara Iran dan Malaysia, Malaysia Dalam konsep ekonomi Dalam masa yang sama konsep hmm. uh, apa ni pendidikan juga kita terbuka dan tak. mereka boleh belajar di di Malaysia tanpa kita halang sebab kita negara terbuka hmm. dan ini memang bukan menjadi satu kesalahan untuk kita menerima siapa sahaja belajar dengan orang kafir pun banyak masuk dan mereka sudah memohon masjid sendiri dan sebagainya masalahnya sekarang mereka sudah berani mempertontonkan apa yang mereka miliki oh. tapi yang amat malang sekarang hmm. mereka menggunakan isu kawin mutaah Hmm, di di kalangan pelajar-pelajar IPTA. Bila berdua-dua, kenapa berdua-dua? Hmm. Kenapa tidak kahwin? Oh, kami susah nak kahwin sebab kenapa nak kahwin? Kahwin dulu. Lepas belajar, pisah. Yang penting kita halal. Uhum. Maka perkara-perkara seperti ini memberikan keseronokan kepada pelajar-pelajar tertentu yang mananya mau halal. Tapi berkontrak dan bertempo Maka hmm. itu tidak kita benarkan dalam Islam Betul, Ustaz Konsep kawin mutlak itu telah dibenarkan hmm. Juga meluasnya penyerang buku Dan internet dan segalanya kita tidak boleh tapis Bagi orang yang dangkal pada masa itu Dia mudah terpengaruh dengan daerah-daerah tertentu Mereka melabelkan nama lain hmm. Melabelkan bahawa persatuan ini, persatuan itu Yang melihatkan persatuan itu persatuan yang bagus dan sebagainya Tapi, Tapi dalam masa yang sama mereka menyebarkan fahaman Syiah. Yang Jadi. paling bermasalah apabila mereka masuk kepada golongan ahli politik. Oh. Mereka menggunakan kuasa politik itu untuk memberikan pengaruh yang hebat kepada mereka. Mereka bersahabat, bersabar satu masa dan pada masa yang sama mereka akan terapkan. Terapkan benda itu syiah. sebagai satu. Yang paling malang jika kesamaran ini terus dibawa dan dibawa sehinggakan oh, mereka boleh memegang beberapa jawatan-jawatan penting di negara ini. Khususnya yang melibatkan keselamatan negara, maka itulah yang kita khawatirkan. Mereka tidak akan masuk dalam bahawa mereka ini sebagai golongan Syiah. Mereka akan masuk mereka sebagai anggota keselamatan. Mereka masuk mereka sebagai seorang ustaz. Mereka mm. masuk mereka sebagai seorang peniaga. Maka kita tidak boleh lihat. Di sini apa yang kita dapat katakan mereka mempunyai dua identiti yang mana mereka akan uh, mengikuti fahaman-fahaman uh, yang kita ajar biasa iaitu Islam hmm. di samping itu juga mereka akan cuba perlahan-lahan ustaz terapkan fahaman-fahaman uh, Syiah itu kepada mungkin ahli keluarga rakan-rakan hmm. seperti abad dan juga orang-orang uh, politik yang seperti kita katakan tadi dan orang-orang yang berjawatan tinggi di dalam sesatu-satu agensi ya, dan itu apa yang kita nampak ya? Itu di antaranya Ustaz yang kita nampak ada sangat merisaukan kita Ustaz dah, ya. ya. sangat merisaukan dan sangat uh, kita rasa tidak selamat apabila kita tahu keadaan yang mana orang-orang yang ada fahaman Syiah ini menggunakan orang-orang tertentu demi menyebarkan fahaman Syiah terus dan berterusan. Ya. Baiklah Ustaz. Apabila ustaz berceritakan tadi tentang cara-cara mereka masuk melalui beberapa agenda-agenda tertentu dan saya di sini pula terpanggil, apakah kesan dia kepada masyarakat Islam di Malaysia dan amnya di Sabah, ustaz? Ada ajaran-ajaran yang silap dan salah ini. Kadang-kadang tidak mengganggu dan tidak memberikan isu ketidakselamatan itu kepada masyarakat Mereka hanya mengamalkan mengikut agenda mereka sendiri Tanpa melibatkan orang lain Tapi konsep syiah konsep dunia Konsep tidak menerima akan ahli sunnah wal jamaah Konsep mengkafirkan sahabat Konsep tidak menerima akan khilafah Abu Bakar al-Siddiq Konsep melaknat sahabat setiap hari Maka perkara seperti ini kita tidak terima Orang kafir pun tidak suka kepada orang Islam, tapi adakah orang setengah orang Kristian? Contohnya, di Sabah ada pernah dia menghina orang Islam, tidak mungkin berlaku. Mm -hmm, kita betul. bekerja dengan mereka setiap hari, mereka tidak akan menghina. Tapi persoalan ini, Syiah membawa satu cara yang Islam, tapi sebenarnya mereka sangat menghina Islam itu sendiri, mm -hmm. dan kita boleh lihat kesannya tidak lain tidak bukan ialah kesan akidah. akidah Bila akidah sudah tidak betul, tidak sehaluan dengan ajaran Sunnah Warahmatullah. Maka bagaimanakah kita mau mengatakan bahwa kita itu seorang Islam? Betul, yang betul. Kalau akidah yang kita bawa itu tidak bertetapan, kita boleh saja mengatakan kita berbeza dalam mazhab. Ada mazhab Anapi, mazhab Maliki dan sebagainya. Dalam konsep ini kita tidak ada masalah untuk khilaf ataupun bersalahan dalam beberapa perkara. Mm -hmm. Tapi dalam soal akidah kita tidak ada kompromi. Betul. Kita tidak ada kompromi. Jadi kalau sampai melaknat sahabat mengkafirkan sahabat, kita tidak boleh terima. Sedangkan itu bukan apa yang dikatakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma apa yang pasti kita boleh lihat, mungkin ciri-ciri berlaku kepada orang-orang tertentu yang mana mereka ini kalau kita lihat oh mungkin kita boleh deklarasi bahawa mereka ini mungkin Syiah, tapi tidak bolehlah kita katakan terus bahawa ini Syiah. Tapi mungkin mereka ini bolehlah kita katakan mengamalkan ajaran-ajaran tertentu Sebab pengamal-pengamal syia sendiri pun mereka tidak pasih ataupun faham tentang apa yang mereka bawa Yang hmm. mereka bawa hanya pahaman-pahaman tertentu yang memberikan mereka semangat dan sebagainya hmm. Tapi hal-hal lain yang lebih terperinci dalam soal beragama itu kurang daripada apa yang ustaz katakan tadi orang ni lebih kepada syok sendiri iaitu lebih seronok dalam uh, konsep beragama itu tetapi demi dengan kepuasan sendiri yeah. uh, tanpa memikirkan jalan yang betul tanpa memikirkan nilai-nilai uh, Islam dalam uh, konsep kehidupan mereka seharian jadi di sini apa yang kita dapat saksikan bahawa amalan-amalan uh, Syiah ini sangat merisaukan ustaz Terutamanya di Malaysia Sabah dan amnya di dunia ini dan sebagai uh, seperti yang Ustaz maklumkan tadi di Sabah sendiri sahaja mempunyai 22 ajaran sesat yang amat merisaukan kita. Jadi kita berdoa semoga mereka-mereka ini yang mengamalkan ajaran sesat dapat kembali ke jalan yang betul. Mereka ini dipimpin dengan jalan yang betul. Karena kita risau dengan 22 ajaran sesat ini agak banyak Ustaz ya. Eh? Saya dengar sendiri pun saya agak risau. 22 ajaran agama sesat yang terdapat di Sabah. Baiklah Ustaz. Di samping itu juga, adakah kita mempunyai jalan-jalan penyelesaian atau juga cara untuk hindari benda ini Ustaz? Ya. Sudah semestinya setiap masalah itu kita perlukan kepada penyelesaian. Jadi penyelesaian yang paling utama di sini ialah kita perlu memberi paham kepada masyarakat tentang agama yang sebenar. Mm -hmm. Kita perlu menanamkan sifat-sifat rajin mengamalkan agama dengan cara yang yang betul, bukan hanya mengikut mengikut ataupun uh, mengikuti apa yang rasa seronok di hati mereka. Sedangkan apa yang dibawa oleh Nabi SAW itu kita deraikan. Jadi begitu juga kita harus menanamkan diri kepada setiap masyarakat kita ini sentiasa peka di atas apa-apa yang berlaku itu pelik daripada pandangan kita mm -hmm. maka kita akan laporkan kepada jabatan tertentu bukan kita mau menyibuk diri mm -hmm. bukan mau jaga tepi kain orang mm -hmm. tapi bila permasalahan akidah kita tidak boleh kompromi jadi sebalik daripada itu memberikan kepahaman kepada masyarakat dan sebagainya kita memohon pihak-pihak berwajib khususnya pihak keselamatan pihak jabatan agama pejabat mufti dan sebagainya harus peka dengan benda-benda seperti ini. Memantau dengan sekerapnya. Memantau jika ada laporan, periksa dengan baik dan sebagainya. Sebab kita risau dengan kekuatan ekonomi mungkin yang ada pada mereka, dengan kekuatan kepahaman dan akhlak yang ditonjolkan pada mereka, mudah sangat masyarakat kita untuk terpengaruh. Untuk terpengaruh. Maka oleh itu, selibus-selibus universiti, selibus di sekolah dan sebagainya, harus kita tanamkan tentang perkara-perkara seperti ini mm -hmm. Untuk memperlihatkan kepada masyarakat Bahawa Kita harus bertanggungjawab Untuk menjaga agama kita yang benar ini Sebab kalau kita tidak menjaga agama yang benar ini Siapa lagi Betul. Jadi horis itu kesedaran ini harus Dipupuk kepada semua orang Kita tidak mahu syiah ini adalah isu bermusim mm -hmm. Jika ada berlaku apa-apa peristiwa Baru sibuk dalam masa sebulan dua Dan dilupakan senyap. kembali Betul betul. Sedangkan betul. soal akidah ini Kita tidak boleh bermusim Dia berlanjutan Mesti berterusan Mesti tidak ada satu penghujung, Sekatan ya. dan penghujung Sebab akidah itulah Yang perlu diselamatkan Khususnya kepada anak-anak muda yang Banyak sekarang ini terlibat Dengan perkara-perkara yang kita Sangat tidak inginkan Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah kita telah mendengar kupasan yang cukup-cukup jelas daripada Dr. Israq Aji Ramli berkenaan bahayanya Syiah ini terutamanya di Malaysia dan amnya di Sabah. Ya di mana tadi kita telah mengupas iaitu sejarah Syiah sendiri, kita juga telah mengupas uh, perkembangan dan juga penganut-penganut Syiah ini berada di serata dunia dan di samping itu juga perkembangan Syiah di Malaysia dan di Sabah dan kita juga telah mengupas dengan lebih dalam iaitu kesan kepada masyarakat terutama di Malaysia ataupun di Sabah dan kita juga mementingkan iaitu bagaimana jalan penyelesaian untuk kita menghindari fahaman Syiah itu itu sendiri dan alhamdulillah setelah kita mengupas dengan begitu dalam bahaya Syiah ini kita telah mendapat maklumat-maklumat yang cukup membantu tuan-tuan dan perempuan yang berada di luar sana aa, Dengan sama-sama memahami kerana syiah ini tidak semestinya orang lain Mungkin ahli keluarga sendiri, ataupun jiran kita sendiri, ataupun rakan karib kita sendiri Kerana kita tidak tahu mereka akan perlahan-perlahan menyelusuri masuk ke dalam mana-mana agensi Ataupun penguatkuasaan untuk mereka berkawan dan kemudiannya menyebarkan fahaman syiah mereka tersebut dan Alhamdulillah saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berusaha Dr. Isyarak Haji Ramli merupakan ketua program pendarasan Islam di Universiti Malaysia Sabah di Fakulti Kemanusiaan Seni dan Warisan. Alhamdulillah dengan kupasan yang cukup jelas sebentar tadi berkenaan bahayanya syiah ini sehingga kita berjumpa lagi di lain waktu dalam rancangan Bicara Minda bersama Azmi Aris. Sekian, assalamualaikum dan salam sejahtera.